Bismillahirrahmanirrahim. Okay, now we are reading. Semua tengok kat screen je. Semua tengok screen. Okay, so now we are reading buku solat daripada Irfan Fauna. Panduan bacaan solat from bestnya. Siapa yang dah tahu solat? Abu Bakar kan? Abu Bakar. Abu Bakar angkat tangan. Abu Bakar. Okay. Omar angkat tangan. Okay, very good. Okay, so now kita nak tengok buku buku solat jaga budak-budak tu. Ada lagi satu. Osman. Okay. How old are you, Osman? How old? 2 years old. Yes, correct. Okay. So now kita nak tengok buku solat. Kita nak tengok daripada Irfan Fauna. Right. Okay. Semua berebut nak duduk. Semua berebut nak duduk. Okay. Alright. Okay. So now everybody, kita kalau tengok dia actually macam komik tau, bagus tau. First kali dia tengok ni. Sabahul khair. Selamat pagi anak ibu soleh. Ni kat dalam rumah lah. Fatih. Jom. Fatih dengan ya betul lah. Fatih, ibu ada hadiah nak berikan pada anak ibu soleh ni. Wah, Fatih dapat hadiah lah. Tak sabar Fatih nak buka hadiah ni. Fatih buka lah, baru tahu apa isi dalamnya. Lepas tu ibu dia rupanya kasih buku. Tada. Okay, so buku ni buku yang ni lah. Kan buku ni dia kasih buku the exact same thing. Ya. Macam inilah kalau baca buku dengan anak-anak ni, kita kena banyak sabar. Ali, together tengok the book. Okay, so now kita tengok apa actually dalam buku dia. Semua tengok. Okay, so dia dah ajar first kali syarat wajib dan syarat sah solat. Sebelum solat mesti kena tahu 5 syarat yang wajib kita solat. Pertama Islam. Okay. Kedua suci. Ketiga berakal. Keempat baligh. Dan ketiga mesti sedar. Maksudnya you are aware, you are nak semayang. Okay. Alright. So lepas tu terus ibu cakap, Fatih, kalau Fatih nak tahu, ada beberapa perkara yang perlu kita ambil tahu sebelum kita nak mula solat ni. Apa dia ibu? Fatih, solat ini bukan untuk semua orang tau. Mereka perlu patuh syarat-syarat ini baru boleh mereka didikan solat. So maknanya kalau semua ni dah check, and then baru kita boleh solat. Okay. Omar dengan Ali dengan Abu Bakar orang Islam tak? Check. Kan orang Islam kan? Second sebelum kita solat, kita suci tak? Kita mesti kena wuduk, betul tak? Kita tak boleh ada najis. That's why kita punya baju semua kena bersih. Lepas tu berakal. Osman berakal? Yes. Like sifat Nabi? Sifat Nabi. Eh? Ayah. Oh. Ayah. Ya, betul, pandai. Yes. Apa? Ayah. Sifat Nabi. Sifat Nabi lah, betul. Tapi sekarang ni berakal, semua dah berakal. Semua Omar berakal, Ali berakal, maknanya tahu baik yang buruk. Abu Bakar pun bagus berakal. Osman lagi maybe yang kurang berakal tapi belum lagi baligh. Sebelum baligh. Omar dah baligh belum, Omar? Omar belum lagi. Omar belum baligh. Ayah. Tak apa. Ayah dah ajar kan baligh tu apa? Ayah. Yes. Ayah. Apa dia? Okay, now kita dah tahu syarat sah solat ada 5 kan. Now kita tengok 4 syarat sah solat. So tadi wajib, now sah. Apa yang membuatkan kita punya solat sah? Pertama, kita suci. Taharah. Taharah tu suci. Suci daripada apa? Suci daripada hadas besar dan dan hadas kecil, dan juga pakaian tu bersih. Lepas tu tempat tu bersih. So dia punya macam point number one. Ada 1A, 1B, 1C. Baju kena bersih. Okay. Lepas tu tempat pun bersih. Lepas tu ada sejadah. Kan gambar sejadah. Okay. Yang kedua, number 2 is masuk waktu. That's why it's important to listen to azan. That one listen to azan. Kalau dengar azan maksudnya dah masuk waktu. Lepas tu yang ketiga, tutup aurat.
Lepas tu yang keempat, menghadap kiblat. Kita straight, kita menghadap kiblat. Menghadap kiblat tu tak boleh sembarang-sembarang. Menghadap kiblat, kita menghadap apa? Menghadap Kaabah kan. Habis? Kat sini. Okay. So Fatih faham Tan apa yang ibu bacakan ni? Faham ibu? Boleh ibu teruskan? Boleh sangat ibu? Fatih tak sabar dah ni. Baik, ibu teruskan ya. Okay, so now kita masuk the rukun dan bacaan dalam solat. So this is going to be a long one lah. So, wah, Masya Allah. Nampak dia punya buku dia. Dia very visual lah, very cartoon. So we continue later time, okay? We continue lah throughout the week lah. Allahu Akbar, pandai. Mana Usman? Mana? Tunjuk lagi sekali, macam mana? Allahu Akbar. Pandailah dia. Okay, so bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum.